ever had. Nak pergi mana lagi? Pergi pasar lah you all. Today I nak masak sushi. Juga pergi beli barang-barang. I nak beli salmon, I nak beli tuna, I nak beli beras Jepun. So yeah, I need to buy a lot of stuff. Manakah selalunya husband I yang pergi pasar, bila dia balik and macam tengok barang-barang macam that's not enough. Dia beli barang macam banyak barang yang tertinggal. I nak buat cake, kuih semua tak cukup. So hari ni I nak kena keluar sendiri dan I nak kena beli barang yang I perlukan. So you tahu lah bila kita suruh husband kita beli barang. Hi, bye bye. Sorry. I cakap bye bye dekat cleaner-cleaner I supaya hari mereka lebih ceria. So yeah guys, sebab selalunya kan kita suruh suami kita beli. So kadang-kadang bila dia dah beli barang tu, kita tengok barang yang dia beli. Of course lah kita macam kadang-kadang ada yang tak cukup. So bila tak cukup, kita just macam senyum je. Okay, tak apa sayang, lupa beli. Tak apa, it's okay, kita just masak je apa yang ada. Macam tu lah kan, tak apa beli je. It's okay lah, kalau tak ada tak apa barang tu, it's okay. Kita masak je, kita campak-campak je apa yang perlu kan. Tapi sebenarnya kita tak puas hati sebagai seorang perempuan sebab tak dapat apa yang kita nak. Jadi saya kena keluar kat sana kan, lobby. So kejadian dia, kita kena keluar sendiri kawan-kawan. Sorry, suami kita message pula. Lepas tu kita kena keluar sendiri, kita kena beli apa yang kita nak. Baru kita baru puas hati. So hari ni misi I adalah I nak masak sushi. I nak masak sushi, I nak buat letak tuna. I macam teringat masa I pergi Japan tu, I nak letak tuna, lepas tu I nak letak salmon. Yang penting I dapat keluar pasar. Keluar bersebab ya kawan-kawan, jangan keluar tanpa sebab. Dan bila kita keluar sekali-sekala, kita mesti nak nampak cantik. Agar kita nak pakai macam bibi, betul? No. Kita jangan biarkan usia tu jangan biarkan kita dipapah oleh usia. Happy dulu. Macam K-pop. Orang K-pop kan, K-pop punya guru kan benda macam tu. Muka diorang kan kena macam cute-cute, cantik-cantik kan. Dia boleh lepas rambut lagi tau. Kalau lepas rambut, confirm jadi. Ada orang dari macam tu kan sekarang kan, K-pop. Kejap-jap. Kat mana pasar supermarket tu? Okay. Jap. Lupa. Okay. Betul-betul. Kiri. Lama tak keluar. Awak duduk rumah. Tak ingat jalan nak pergi supermarket.
guys. Oh my god, my nails. Tak bergerak-gerak pun tu filet ni pada tadi. Ouch. Ow, ow, ow. Kalau macam ni, bila aku nak jalan kalau korang je yang jalan? Pergi pasar, beli barang, nak masak sushi dan tuna. Biarlah orang depan tu cakap aku gila, Renari, tapi I just nak enjoy life right now. Baby, I'm yours. What are you looking at? Sebab semua orang yang keluar semua agak serius ya. Jangan tengok orang. It's okay, doesn't matter. Yang penting kita kena stay positive. Okay, stay positive supaya barang yang kita nak dekat Big ni memang ada. Satisfied. Eh kejap, dekat Big ni ada valet parking lah. It's like a ghost town. There's no one here. Am I safe? Guys, there's no one here. Tak payah nak tunggu sangat orang jalan. Tak ada orang pun boleh jalan je. Boleh langgar lampu merah. I mean, are we safe? We can just park anywhere. Dia bagi orang ni jalan masa dulu. Because I was thinking about nak park dekat sini tapi jalan. Boleh lah kot. Don't waste time lah nak parking kat bawah kan. Yours. Baby, I'm yours. Kita park tepi jalan wak. Kita tak parking dekat dalam. Sebab tak ada kereta, tak ada orang, tak ada apa-apa. No one here. So yeah, guys. It's okay, I tak park kat dalam parking. I park kat luar ni je. It's okay lah, park je kat luar, tak apa. Alright. Thank you for watching me. Ya betul kereta belakang ni, my reverse Ducati je. Jangan tanya kenapa aku berisi lah. Kau tak berisi ke? Kau tak berisi? Kau tak berisi ke? Ha? Kau duduk rumah dekat 20 hari lebih ni, kau tak berisi. Tipu cakap kau tak berisi. Aku memang berisi. Kenapa kau ada masalah aku berisi? Kau ada masalah ke aku berisi? Ha? Kau ada masalah pada aku gemuk. Kau ada masalah dagu aku tak nampak. Kau ada masalah. Aku ada double chin. Kau ada masalah ke? Ha, dah tu. Kalau tak ada masalah, kenapa dah tanya? Kenapa dah sibuk? Hmm. Kenapa dah sibuk? Tak payah sibuk lah. Tak payahlah sibuk. Sibuk dah tanya berisi-berisi. Aku nak buat apa lagi kat rumah? Saya pada makan tidur. Kau ingat aku ada masa nak buat benda lain? Tapi ada benda nak buat, nak keluar, nak jogging kat luar. Ha? Ada masa nak duduk kat luar? Kau buat apa kat rumah? Kau tak makan tidur? Tak sama macam aku? Kau buat lain? Kau buat benda lain? Kau buat benda lain, lain benda lain apa? Kau naik tangga turun tangga? Macam tu?
Saat-saat kita sekarang ni jangan tanya orang berisi apa semua. Memang semua orang berisi sekarang ni. So, kau ada masalah kan semua orang berisi kat dalam dunia ni? Macam tu, macam tu. Stupid question. Don't ever ask a woman kenapa dia gemuk. Itu soalan yang paling-paling sensitif. Never ever. Faham? If you ask your mother, why your mak? Tanya mak kau. Eh, asal mak kau gemuk sial? How do you feel? How do you feel? It's fucking hurt, right? When someone asks, eh, why your grandmother is fat? Huh? Your grandmother fat like a cow. Please don't spoil my mood, okay? I nak pergi beli barang dapur. I nak masak sushi dalam keadaan yang tenang. Jadi, jangan buat I marah. Sebab so, bila I marah, I akan hempuk apa-apa semua benda yang I nampak dekat bake tu nanti, okay? So, just make sure jangan tanya I soalan bodoh tu lagi. Sebab bila you tanya I soalan bodoh, I akan marah. So, bila I marah, I akan hide you daripada tengok live I. Okay. Tak boleh tak end. Masalahnya kalau aku tak end, nanti orang ingat aku gila kan. Pergi ni cakap sorang-sorang pakai telefon. I dah okay dah. I dah stabil sekarang ni. Aduh. Sekejap. Okay. I tak boleh nak live sebab I ada banyak tugas ni. I nak kena spray semua tempat. Spray troli, spray apa semua. So, I tak boleh nak pegang telefon. Okay? Nantilah. I hire private photographer, videographer untuk ikut I pergi supermarket semua. Bye guys.